terpaulah jaring 2 gol untuk meleka FC namun gagal bantu kemenangan. Perlawanan kedua buat pasukan Melaka FC di Liga M3 berkunjung di tempat lawan menentang hari ini featuring. Melaka FC membuka jaringan awal menerusi Farid Azali meletakkan Melaka FC mendahului seawal minit ke-12. Namun hari ini featuring berjaya menyamakan kedudukan sebelum tamat separuh masa pertama menerusi N Tanabalan pada minit 31. Buihirma de Paula pemain pinjaman JDT menunjukkan taring bisa beliau apabila meledak gol kedua Melaka FC menerusi tandukan padu menewaskan penjaga gol hari ini featuring pada minit 51. Selang 2 minit hari ini featuring menyamakan kedudukan menerusi di Kugan mengikat kembali kedudukan 2 sama. De Paula sekali lagi menampilkan gol bersahaja apabila menolak masuk mudah gol ke-3 Melaka FC meletakkan kembali Melaka di hadapan pada minit 61. Seolah-olah sudah boleh merangkul kemenangan pertama musim ini namun kelalaian pertahanan Melaka menghukum apabila hari ini featuring menjaringkan gol penyamaan pada lewat permainan menerusi Nasir Baharudin mengikat kembali kedudukan 3 sama. Keputusan terikat 3 sama hingga whistle penamat. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.